<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Eh uh, komen kalau tak dengar eh. Kalau tak dengar bagi tahu. Mohon siapa yang dah masuk untuk maklumkan dah dengar ke tidak suara saya ni. Dengar tak suara saya? Sebab saya cucuk mic ni Saya tak pasti Takut tak dengar So Alhamdulillah. Dah dengar. <coughs> Insya-Allah lagi uh, lagi 2 minit kita mula ya. Lagi 2 minit kita mula insya-Allah. Insyaallah, uh, tolong share share, uh, ajak lagi kawan-kawan, uh, sahabat-sahabat yang lain untuk sama-sama uh, dengan kita pada malam ni. Uh, bagi ramai lagi tuan-tuan eh. Uh, bagi semangat sikit majlis ilmu kita. Uh, bagi semangat sikit majlis ilmu kita insya-Allah. Ramai-ramai uh, berkongsi maklumat tentang kelas kita ni. Uh, untuk maklumat tuan-tuan, uh, sepatutnya kita bersama-sama dengan kitab Al-Kabair. Kitab dosa dosa besar. Uh, seperti biasa tetapi pada malam ni uh, kita kongsikan uh, sedikit daripada ataupun cebisan nasihat daripada Syekh Abdul Samad Al-Falimbani uh, rahimahullah daripada kitab Hidayatul Salikin. Nah, uh, kebetulan malam ni saya tidak berada di kediaman saya. Uh, saya berada di tempat lain di luar. Uh, selepas apa nama ni uh, kita masuk pada fasa yang kedua. Uh, jadi uh, kebetulan bersama dengan saya ni ada uh, kitab Hidayah salikin, uh, maka kita kongsikanlah cebisan nasihat daripada Syekh Abdul Samad Al-Falimbani Rahimahullahu Ta'ala ok, insyaAllah kita akan mulakan lagi 2 minit tuan-tuan kongsikan dengan sahabat-sahabat yang lain uh, bagi ramai sikit dalam majlis ilmu kita ni insyaAllah moga-moga <coughs> ada manfaatnya kejap lagi kita mula ya eh. <coughs> Okay, kongsi lagi dengan kawan-kawan, sahabat-sahabat yang lain. kita ramaikan lagi majlis ilmu kita insyaAllah. Baik, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul uqadam min alsinatina yafqahu aqwalana rabbi yassir wala tu'assir rabbi tamim lana bil khair amin <tuh> Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh alhamdulillah pertama sekali kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah rahmatnya pada malam ni dapat kita bersama-sama sekali lagi tuan-tuan ya kita masih lagi berkongsi dengan tuan-tuan dan juga perempuan uh, dalam melalui maya eh, perkongsian maya sebegini sehinggalah dibenarkan oleh pihak berkuasa untuk kita bertemu secara bersemuka insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, jadi bersama dengan saya ni ada kitab Hidayatus Salikin. Uh, kalau ikut kebiasaan kita perkongsian dengan saya, kita kongsikan kitab Al-Kaba'ir, dosa-dosa besar karangan Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala. Tetapi pada malam ini kita ambil kesempatan untuk kita apa nama ni kongsikan cebisan nasihat daripada Imam Sheikh Abdul Samad Al Falimbani rahimahullahu taala dengan apa nama ni kitab Hidayatul Salikin. Moga-moga tetap ada manfaatnya, tetap juga diberikan kekuatan oleh Allah untuk kita mengambil istifada daripada kitab ini insya-Allah. Tuan-tuan dan -tuan, Allah Subhanahu wa taala. Hmm. Sebentar ya tuan-tuan ya. -tuan, eh? Okey. Baik, tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik. Saya ambil satu fasal pada menyatakan kelebihan ilmu yang memberi manfaat eh? Nasihat yang disampaikan kepada kita iaitu kelebihan ilmu yang memberi manfaat sangat banyak sebenarnya ilmu yang memberi manfaat ni sangat banyak kita ada ilmu walaupun tak banyak tetapi sebenarnya kalau ilmu itu bermanfaat maka kebaikannya sangat banyak yang mana Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al Quran begitu juga baginda Nabi saw menyatakan hal yang sama dalam hadisnya setengah daripadanya firman Allah Subhanahu Wa Taala daripada ayat yang masyhur yang Mungkin di kalangan tuan-tuan sudah pun menghafalnya surah Al-Mujadalah adalah ayat yang ke-11. Allah Taala menyatakan ya rafa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat. Allah Taala mengangkat darjat orang-orang yang beriman di kalangan kamu dan Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat banyak darjat orang-orang yang berilmu. Ha, jadi orang-orang yang diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala diangkat baginya banyak darjat dia ha, diangkat baginya banyak banyak darjat Terutama ilmu yang men, yang yang memberikan kita ini uh, manfaat kenal uh, kepada penciptanya uh, kita mengenal Allah Subhanahu wa taala itulah ilmu yang paling bermanfaat ha, itulah yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu mengenalkan manusia kepada Allah Allah Ta'ala mengenalkan zatnya yang maha agung itu kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. So itulah ilmu yang paling-paling bermanfaat. Tak ada ilmu lain lagi yang berada pada kedudukan nombor satu kecuali ilmu mengenal pencipta. Oleh kerana itu, kita membaca surah Al-Fatihah. Ya, tuan -tuan. Kita membaca surah Al-Fatihah setiap hari sekurang-kurangnya 17 kali. Iaitu dalam solat fardu kita. Ha, kita memuji siapa tuan-tuan? Kita memuji Allah. Pencipta kita. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ha, segala puji bagi Allah. Tuhan sekalian alam. Ha, jadi itu adalah pujian kita kepada Allah. Mengenalkan diri kita. Menghambakan diri kita. Mengabdikan diri kita. Menundukkan diri kita. Hanya kepada Allah ta'ala Bertepatan dengan firman Allah yang lain. Seperti mana firman Allah yang sentiasa juga diulang-ulang wali ustaz-ustaz kita wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk mereka itu memperhambakan diri kepada aku. Ha jadi tuan-tuan matlamat kehidupan kita ini adalah untuk menjadi hamba Allah, mengabdikan diri kepada Allah. Kan inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sesungguhnya aku menjadikan engkau ataupun nak menjadikan uh, di muka bumi ini seorang khalifah seorang pemimpin, seorang pengganti untuk mentadbir. Ah ha, bukan penggantilah maksudnya khalifah ni jelah kalau istilahnya, terjemahannya boleh juga diterjemahkan pengganti. Maksudnya untuk mentadbir urus muka bumi ini ha, sebagai wakil kan. Ya Allah Subhanahu Wa Taala amanahkan. Yang mana amanah ini tidak disahut oleh mana-mana makhluk kecuali manusia. Kan? Manusia yang menyahut apa nama ni amanah tersebut maka tujuan kita diciptakan oleh Allah untuk menjadi hamba dia serta mengenalkan manusia lain kepada Allah Subhanahu wa taala maka itulah ilmu yang paling mulia yang paling agung iaitu mengenalkan manusia yang lain kepada Allah ya kan kita sebagai tuan rumah sebagai ketua keluarga sebagai orang yang bertanggungjawab contohnya kita mesti mengenalkan orang-orang bawah kita terhadap zat Allah Subhanahu wa taala yang maha yang maha agung. Itulah ilmu yang paling bermanfaat. Walaupun sedikit ilmu yang kita ada tentang itu, tetapi manfaatnya sangat-sangat banyak. Ha, jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka dengan sebab itu Allah Taala menyifatkan golongan ulama itu adalah orang yang takut kepada Allah. Ataupun dalam firman-Nya Allah Taala menyatakan innama yakhsyallaha min ibadihi ulama hanya sehanya orang yang takut kepada Allah Yang tunduk patuh kepada Allah Hanyalah di kalangan ulama' Maksudnya orang-orang yang betul-betul kenal Allah ha, Maksudnya orang-orang yang betul-betul Kenal akan Allah subhanahu wa ta'ala Mereka inilah orang-orang yang Disebutkan oleh Allah sebagai orang yang uh, Takut kepada Allah ha, Maknanya hamba yang menundukkan dirinya, yang menundukkan kepatuhannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menyatakan al ulama warathatul anbiya. Para ulama itu adalah waris ataupun pewaris pe kepada para nabi. Maksudnya orang-orang yang kenal Allah, orang-orang yang takut kepada Allah, yang memiliki keimanan serta ketakwaan kepada Allah, mereka lah orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu adalah di kalangan mereka yang mewarisi mewarisi para nabi maka dengan sebab itu tuan-tuan itulah ilmu itulah ilmu yang paling-paling mulia yang kita kena cari. maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dalam dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis saya bagi tahu ini hadis daif Tapi saya nak kongsikan juga dengan tuan-tuan ada manfaat yang boleh kita ambil daripada hadis ini. Afdalun nasil mu'minul alim alladhi in ihtiyaja ilaihi nafa wa ha, in istugni anhu aghna nafsuhu semulia mulia manusia ialah orang yang beriman yang alim iaitu orang yang berilmu ha, orang yang berilmu yang mana orang yang berilmu itu apabila orang lain berhajat kepadanya dia memberikan manfaat kepada mereka ha, orang yang berilmu ni tuan-tuan tuan-tuan ha, yang berilmu yang ada ilmu kan orang lain berhajat kepada tuan-tuan tuan-tuan memberikan manfaat kepada mereka memberikan kebaikan kepada mereka dan memberikan sesuatu yang yang positif kepada mereka wa inisturuni anhu aghna nafsuhu kalau sekiranya apa nama ni orang lain tidak perlukan terhadap dirinya dia tidak ada masalah dia boleh ha, bebas hidup berdikari mak itu tuan-tuan tengok orang-orang yang alim orang-orang ha, yang memiliki ilmu ha, kalau orang lain tak perlu dia dia tidak ada masalah okey je dia kan sebab apa sebab diri dia itu sudah pun sudah pun terpandu sudah pun terpandu ha, dia mampu memandu dirinya sendiri tanpa bimbingan orang kerana dia sudah ada ilmu ha, tapi kalau sekiranya orang lain berhajat kepada dia dia mampu memberikan manfaat kepada mereka ha, dia boleh memberikan manfaat kepada kepada mereka kan jadi maksudnya apa orang yang berilmu ini banyak kebaikan yang dia ada Ha, dia boleh memberikan manfaat kepada orang dalam masa yang sama kalau orang pulau dia orang tak suka kat dia orang tak nak tak nak ilmu dia dia tak ada masalah kan sebab dia sendiri sudah pun boleh memandu dirinya sendiri maka itulah kepentingan ilmu ha, kepentingan ilmu oleh kerana itu kita kena belajar kita kena menuntut ilmu kita kena berusaha untuk mendapat apa yang telah uh, di, di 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 apa namanya ditebarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Kan sebab itu dalam al-Quran Allah Taala menyatakan wa may yu'tal hikmah faqad utiya khairan kathira. Barang siapa yang diberikan hikmah, kan ilmu mengandungi dalam ilmu itu ataupun yang terkandung dalam ilmu itu ialah hikmah. Barang siapa yang diberikan hikmah, bijaksana ataupun kebijaksanaan, faqad utiya khairan kathira. Maka orang itu sebenarnya telah pun dikurniakan kebaikan yang yang sangat banyak. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Uh, dalam sebuah hadis juga disebutkan bahawa aqrabun nasi min darajatin nubuwati ahlul ilmi uh, dari sudut mafhumnya matan hadis ini uh, diperkirakan sebagai daif tetapi dari sudut maknanya disebutkan bahawa orang yang paling hampir uh, dengan darjat seorang nabi ataupun uh, kenabian itu ialah orang yang disebut sebagai ahlul ilmi Ha, jadi orang yang memiliki ilmu itu sudah pasti dia dapat macam kita sebut tadi mampu memandu dirinya. Ha, Nabi saw dan juga para ambia alaihi wasallam ha, mereka mengajak manusia kepada kebaikan. Tapi kalau manusia tak nak pada mereka tak ada masalah. Kan? Mereka boleh hidup. Mereka boleh hidup. Ha, cuma mereka tugas mereka menyampaikan in anta illa nadhirum mubin tidaklah engkau itu wahai Muhammad kecuali Pemberi peringatan yang nyata kepada manusia. Wa ma arsalnaka uh, uh, a dalam dalam al-Quran tu a uh, <coughs> wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin satu ayat. Satu ayat yang lain kata Allah Subhanahu wa taala kan? Mubasyirin wa mundirin. Memberi peringatan yang baik serta memberikan peringatan yang keras. Kan? Tetapi kalau manusia tak terima tak ada masalah. Ah ha, faman syaa fa alyumin waman syaa Siapa yang nak untuk beriman dipersilakan, siapa yang tak nak untuk beriman silakan kufur. Kan? Ha, jadi dengan sebab itu ha, ilmu itu penting. Kerana orang yang berilmu dia kaya. Ha, orang yang berilmu dia dia kaya. Ha, dia mulia dan dia kaya. Orang tengok dia orang perlukan dia. Tapi kalau orang tak perlukan dia dia tidak ada masalah. Ah ha, kerana dia memiliki kehebatan dia yang tersendiri ha, Dia kaya daripada orang lain ha, Dia tidak memerlukan Tidak berhajat pun kepada orang lain Tetapi orang lain berhajat kepada dia ha, Itu kelebihan ilmu ha, Yang diletakkan dalam Dalam apa dalam Islam Ataupun darjat yang diletakkan dalam Islam Ilmu itu sangat-sangat penting Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Dalam sebuah hadis Nabi SAW Hadis yang juga masyhur. ya eh saya perkirakan tuan-tuan yang ada dalam majlis kita ni sudah pun hafal ataupun sudah pun pernah dengar hadis ni. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi alman sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljannah. Barang siapa yang berjalan di atas satu jalan yang mana jalan itu ada ilmu yang dia itu berjalan untuk menuntut ilmu maka Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan untuknya jalan menuju ke syurga. Kan? Siapa yang berjalan nah tuan-tuan yang mana mungkin lalu di wall kita ni ataupun diminta maaf di wall dia ataupun di Facebook dia tiba-tiba terlintas dengan Facebook ni tengah live apa nama ni kelebihan ataupun perkongsian ilmu dia stop dan dia dengar majlis ilmu ni tuan-tuan itu sebenarnya kelebihan yang Allah Taala nak bagi pada dia kelebihan yang Allah Taala nak bagi pada dia waman wa man yu'tahil hikmah faqad utiya khairan katsira barang siapa yang diberikan hikmah padanya maka sesungguhnya dia diberikan kebaikan yang banyak tiba-tiba kita scroll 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 dapat satu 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 laman yang sedang uh, disampaikan di situ ilmu maka kita pun berhenti dengar sekejap ada manfaat yang kita dapat maka itu sebenarnya uh, satu kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala nak berikan kepada kita ha, begitu jugalah kita pada malam ini kan walaupun maksudnya kita tak niat pun tapi benda tu lintas kita pun dengar sekejap ada manfaat yang kita dapat sesungguhnya kebaikan ha, manfaat yang kita dapat itu Allah Taala sengaja nak kurniakan kepada kita. So jangan kita lepaskan. Ha kita anggaplah diri kita ini seorang yang pencari ataupun disebutkan sebagai orang yang mencari penuntut pencari ilmu. Ha ini disebutkan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita sebutkan tadi man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman orang yang berjalan untuk menuntut ilmu kan maka Allah Taala akan buat apa pada dia sahalallahu lahu bihi tariqan ila jannah pasti Allah Taala mudahkan untuknya jalan menuju ke, ke syurga ha, jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ana ha, dalam dalam sebuah hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din Barang siapa yang Allah Taala nakkan kebaikan untuknya, Allah Taala akan fahamkan orang itu terhadap agamanya. Ha, tuan-tuan ya, ha, kalau kita tengok kita ni faham agama, kita tahu ha, kita faham selok belok agama, ha, maka sebenarnya Allah Taala nak kurniakan kebaikan untuk kita. Ha, dalam hadis yang kita bacakan tadi, <Sess> mayuridillahu bihi khairan yufaqihhu fid-din sama dengan ayat al-Quran wa may yu'tal hikmah faqad utiya khairan kathira. Uh, hadis yang dibacakan tadi barang siapa yang Allah Taala nak berikan kepadanya kebaikan Allah Taala akan fakihkan dia, fahamkan dia terhadap agama. Sama maksudnya dengan ayat al-Quran wa may yu'tal hikmah faqad utiya khairan kathira. Barang siapa yang dikurniakan hikmah kepadanya sesungguhnya dia dikurniakan kebaikan yang sangat banyak. Oh ini tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita kena rebut majlis-majlis ilmu macam ni kan, kita tak tahu lepas PKP ni mungkin kita sibuk kan ataupun lebih selepas kita melalui fasa pandemik ni mungkin kita berada kehidupan seperti biasa seperti sedih kala dulu lah kan, kemungkinan kita sibuk kan, sekarang ni mungkin kita tak sibuk tak ada bagi ruang pada kita nak menuntut ilmu secara maya secara online macam ni kan tak pernah kita bayangkan dulu kita ada masa nak tuntut ilmu tapi hari ni berlambak-lambak majlis ilmu secara maya kan kita hanya petik je tak payah kita kelang kabut nak pergi apa nama nak start enjin kereta start enjin motor kan nak cari parking nak berebut dengan jalan sesak dan sebagainya hanya dengan kita memetik apa nama ni peranti di hadapan kita kita sudah pun berada dalam majlis ilmu itu sebenarnya kebaikan yang banyak yang Allah Ta'ala nak kurniakan kepada kita. Cuma kita nak ataupun tidak kebaikan tersebut. macam ayat tadilah yang kita baca kan. Faman sya'a falyu'min wa man sya'a falyakfur. Siapa yang nak beriman, dipersilakan. Siapa yang tak nak beriman, dipersilakan untuk dia kufur. tapi takkan kita nak memilih jalan kekufuran. Kerana Allah Ta'ala dah bagi pada kita otak dan juga akal. Allah Ta'ala bagi pada kita akal. Itu kemuliaan yang dapat kita gunakan untuk memilih kebaikan maupun kejahatan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim kami telah ciptakan pada manusia itu apa dia ahsani taqwim sebab baik ciptaan apakah sebab baik ciptaan yang ada pada makhluk yang namanya manusia ni tuan-tuan tak lain tak bukan adalah akal bukan fizikal kalau sudut fizikal kalah kita dengan gajah kalau sudut fizikal kalah kita dengan zirafah kalau sudut fizikal kalah jauh kita dengan unta kalau sudut fizikal lagi kalah kita dengan seekor kaldai tapi kalau dari sudut akal manusia menang Ah, uh, manusia menang dengan akal ni tuan-tuan manusia mampu mengemudi unta dengan akal ini tuan-tuan manusia mampu untuk mengemudi seekor kuda yang yang berlari laju dengan akal yang Allah Taala kurniakan ni manusia mampu untuk mengemudi seekor gajah uh, yang sangat besar badannya Buktinya apa? Ha, buktinya tuan-tuan, gajah tu dikurung dalam zoo. buktinya apa tuan-tuan? zirafah yang tinggi itu dikurung dalam zoo. Yang suap makan untuk dia siapa? Manusia. Yang kawal dia siapa? Manusia. Yang mandikan dia siapa? Manusia. itu nak menunjukkan betapa manusia itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saat ketika semua makhluk menolak tanggungjawab untuk memilih ataupun untuk menjadi khalifah wahamalah insan Allah taala kata manusialah yang bersedia untuk memikul tanggungjawab ha, yang mana manusia itu apabila dikurniakan tanggungjawab itu dia mesti berilmu kita ada mata kita kena guna mata kita untuk menuntut ilmu kita ada telinga kita kena gunakan telinga kita untuk mendengar ilmu kita ada jantung ada hati kan kita kena gunakan untuk kita memikirkan mana yang baik mana yang mana yang buruk Jangan kita jadi seperti apa? Jangan kita jadi seperti binatang yang tidak dikurniakan apa-apa. Dia ada telinga tapi dia hanya boleh mendengar. Dia ada mata, dia hanya boleh melihat. Dia ada otak tapi dia boleh hanya fikir tentang makan, sakit, sihat, lapar, kenyang, anak dan itu sahaja. Had pikiran dia sebagai seekor binatang. Kan? Kita jangan jadi seperti mereka. Kita lebih daripada itu. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Kita tak nak jadi seperti orang yang Allah Ta'ala sifatkan. Mereka itu ada jantung, ada hati. Ha? Ada otak tapi mereka tak fikir untuk memahami agama. Lahum adhanun la yasmau nabiha. Walahum adhanun la Mereka ada telinga tapi mereka tak guna telinga itu untuk mendengar kebaikan. Kan? Tak nak fikir. Walahum a'yunun la yubasiru nabiha. Mereka ada mata tapi mereka tak guna untuk melihat kebesaran Allah Subhanahu SWT kita sepatutnya diberikan mata oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya mata ni digunakan untuk apa? Untuk melihat kebesaran Allah. Afala yanzuruna ila al-ibil kayfa khulqat? Tidakkah mereka melihat bagaimana seekor unta ia telah diciptakan? Tidakkah kita melihat unta yang Allah Taala cipta itu di sebalik kehebatan unta itu ada satu lagi kuasa yang lebih hebat iaitu pencipta unta tersebut. Apa dia? Ataupun siapa dia? Allah Subhanahu wa taala. Maka kita guna, kena gunakan segala panca indera yang Allah Taala kurniakan kepada kita ini untuk menjadi hamba-Nya. Sebab itu ilmu penting. Kan? Wa fi anfusikum afala tubsirun? Pada tubuh badan kamu tidak akan kamu melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kan? Tengok kita punya uh, darah yang berjalan ataupun yang yang mengalir dalam tubuh badan kita. Tak tengokkah kita? Ha? kuku yang tumbuh di jari jemari kita ni tidak tengokkah kita tidak kita tidak kita berfikirkah tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala kan Tuhan bagi rambut pada kita dan bagi segala-galanya yang ada pada kita ni pernafasan kita tidakkah kita memikirkan sebenarnya itu adalah kebesaran Allah yang sepatutnya kita ini dengan ilmu minta maaf dengan panca indera yang kita ada sepatutnya kita menuntut ilmu yang akhirnya dengan ilmu itu kita gunakan untuk menjadi hamba Allah subhanahu wa taala yang sejati Ha, jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, maka dengan sebab itu ilmu sangat penting. Ya, ilmu sangat sangat penting. Jangan kita kata oh tak apalah, tak ada ilmu pun tak apa. Mana tuan-tuan? Ha, kalau tidak ada ilmu, kita kena tanya kepada orang yang yang memiliki ilmu. Fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ta Tanyalah orang-orang yang berilmu kalau kamu tak tahu. Ha, macam saya bukan bidang sains sebagai contoh kan, bukan bidang ke ke, ke apa? <tuh>. Bukan bidang Uh, medik ha lah, perubatan uh, bukan bidang perubatan saya kena tanya doktor-doktor betul ke saya buat ni ubat ni okey ke kan kalau kita tak faham tentang agama tanyalah ustaz-ustaz yang belajar ah uh, tanyalah ustaz-ustaz yang diiktiraf ataupun ustaz-ustaz yang memang kita kenal kebaikan ataupun uh, tahap keilmuan dia dan tanya dia macam mana ni ustaz apa hukum ni okey ke tidak macam mana ustazah okey ke tidak sebab apa? Sebab Tuhan minta kita bertanya fasalu ahlazzikri inkuntum la ta'lamun dengan kita bertanya kita akan dapat ilmu ah ha, itu ilmu tuan-tuan. Ha, itu pentingnya ilmu ni. Itu pentingnya ilmu ni dan ilmu yang paling utama seperti mana kita sebutkan tadi ialah ilmu ilmu agama mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan kita mengenal Allah yang lain itu kita akan jadi mudah orang menghadapi permasalahan ataupun masalah dalam kehidupan dia kerana dia tak kenal Allah Ta'ala. Keluar statistik ataupun jumlah ha, data yang diterbitkan oleh apa nama Kementerian Kesihatan Malaysia baru-baru ini yang menyatakan bahawa sekitar 630 lebih kes bunuh diri sepanjang tahun 2020 ataupun 2021. Ha, macam itulah. Tuan-tuan boleh tengok balik. Ha. 600 lebih tuan-tuan. 2020 kot. Ha? Tak apalah. Kalau saya salah pun, tuan-tuan tolong -tuan, tuan -tuan, betul. Dari sudut tahun lah yang saya confuse. Tapi dari sudut bilangan kematian angkara bunuh diri itu sekitar 600 lebih. Maknanya ramai orang yang bunuh diri. Kenapa tuan-tuan dia bunuh diri? Kerana dia tak kenal Allah Ta'ala. Dia tak kenal Allah Ta'ala. Dia tidak ada ilmu tentang Allah Ta'ala. Dia diuji dengan kepayahan. Dia tak tahu yang memberikan kesenangan pun Allah yang menyusahkan dia pun Allah. Sebenarnya Allah Ta'ala bagi kesusahan dan juga sedikit kesempitan pada kita itu bukan untuk menyusahkan kita. Tapi untuk menyedarkan kita. Kan? Ya? Di musim pandemik ni tuan-tuan, ramai mana orang yang dibuang kerja? Ha, ramai mana orang yang tak boleh berniaga? Ramai mana orang-orang yang tak dapat berniaga di bazar Ramadan? Tuan-tuan, bukan Allah Ta'ala nak sempitkan. Allah Ta'ala tidak menyempitkan. Tetapi Allah Ta'ala nak menyedarkan betapa ramai dulu orang-orang yang berniaga kan saya tak sebutlah di mana-mana ha, tapi secara umumnya ada ha, ada kalau kita kumpulkan ramailah besarlah jumlahnya iaitu mereka yang berniaga di bazar Ramadan mereka yang berniaga di bazar Ramadan itu tidak berpuasa kan bila mana Allah Taala sempitkan sedikit ataupun uji mereka sedikit sebenarnya untuk menyedarkan mereka betapa sebenarnya rezeki itu adalah milik Allah Subhanahu Wa Datang saja ujian pandemik COVID-19 ni Ah oh, habis ha, ah, Pakat terfikir habis Terpina-pina Biji mata kan Terfikir Allahu Akbar Macam mana ni Simpanan tak ada ni Aku dulu jauh daripada Allah Ta'ala ni Puasa pun tidak Tapi aku meniaga di bazar Ramadan ah, Itu Allah Ta'ala nak menyedarkan Allah Ta'ala nak menyedarkan kita Kan Maka dengan sebab ujian-ujian itu sebenarnya macam saya sebut tadi bukan untuk menyempitkan tetapi untuk menyedarkan betapa rezeki itu milik Allah Subhanahu Wa Taala. Di situ barulah manusia semak tanya ustaz-ustaz, tanya ustazah-ustazah, macam mana ni ustazah? Tolong bagi nasihat saya ni kesempitan hidup ni. Ha orang pakat pergi surau tuan-tuan. Tengok food bank. Ya, pergi minta bantuan di surau. Ada orang kaya-raya tak pernah datang surau. Tapi bila dia dibuang kerja ataupun dipotong gajinya pergi ke surau, cari pengurusi surau, cari imam surau, cari imam masjid. Ha? Ada tak beras yang boleh saya, saya nak, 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 nak sara anak bini saya? Walhal dulu pakai kereta Mercedes, pakai kereta BMW, tak pernah ingat pun nak datang surau. Contoh, saya tak kata semua. Saya tak kata ramai, tapi ada segelintir. Ha, jadi contoh-contoh itu sebenarnya puncanya adalah kerana tidak mengenal Allah. Kan? Tidak mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi itu Nabi SAW pesan kepada kita, ingatlah Allah ketika mana kamu senang, agar Allah Ta'ala mengingati kamu ketika mana kamu su susah. Kan? Ingat Allah ketika kita senang. Kan? Senang, kaya raya, berada di atas, ada jawatan, ada gaji, ada allowance itu, ada allowance ini. Kan? Duit tiap-tiap hari masuk ratus-ratus. Bahkan ada yang masuk setiap hari ribu-ribu. Kan? tapi ketika mana dia senang waktu itu duit masuk tak putus-putus tu oh dia lupa Allah Taala ketika mana dia jatuh dia susah dia diuji oleh Allah Taala masa tu dia ingat tak ya dia ingat tak masa masa yang Allah Taala bagi kesenangan pada dia dia ingat dia ingat apa dia ingat waktu dia aku lupa Allah Taala lalu dia mengharapkan ketika mana dia susah Allah Taala nak ingat dia kan Allah Taala tetap ingat kita tuan-tuan Allah Taala tetap ingat kita Ha? tapi Allah Taala bagi kita sedar sikit dia kepit sikit ni dia sempitkan sikit supaya kita sedar ha? lalu di situlah ah ha? kita kenal akan Allah Taala walillahi khazainus samawati wal ard ha? dan bagi Allah Taala itu milik Allah Taala itu adalah khazanah langit dan juga di di bumi khazanah Allah Taala tu harta Allah Taala itu langit bumi semua Allah Taala punya apa ha, yang kita kata langit bumi tuan-tuan. Apa yang ada pada diri kita ni pun milik Allah Ta'ala. Ha, jadi kita kena ingatlah pada Allah Ta'ala. Saya nasihat ni untuk diri saya. Ha, betapa juga kita ini sebenarnya kadang-kadang lupa Allah Ta'ala. Maka dengan sebab itu ilmu, penting ilmu ni. Ha, yang disebut kita penting ilmu maka kita kena berdoa lah tuan-tuan ya. Berdoa untuk Allah Ta'ala sentiasa memberikan ilmu pada kita. Kenal kepadanya Allahumma faqihu fid din. ta'wil. Itu doa yang dibacakan oleh Nabi SAW. Ketika mana baginda mentahnik Abdullah bin Abbas RA. Ta Nabi tahnik dia. Nabi baca Allahumma faqihu fid din. ta'wil ya Allah engkau alimkan dia dalam agama ataupun tentang agama dan engkau ajarkan dia tentang ilmu ilmu ataupun ilmu tafsir kan ya doa tu juga kita baca ya Allah jadikan aku ni orang yang berilmu kenal engkau ya Allah kan susah pun kenal senang lagilah kenal kan jadi maka dengan sebab itu tuan-tuan ilmu itu sangat sangat penting kerana orang yang berilmu tidak sama darjatnya dengan orang yang tidak berilmu la yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun tidak sama kedudukan orang yang tahu dengan orang yang tidak tidak tahu maka kita menuntut ilmu dan kita belajar bersungguh-sungguh maka kita nak tengok satu pesanan ya yang terakhir ini tuan-tuan kita hampir masuk pada waktu isyak pesanan yang dilontarkan oleh Luqman al-Hakim kepada anaknya dia kata apa ya bunayya wahai anakku jalisil ulama wa zahimhum bi fa inna Allah yuhyil quluba bi nuril hikmah kama yuhyil ardal maita bawabil sama kata Luqman al Hakim kepada anaknya wahai anakku engkau duduklah dengan para ulama dan engkau penuhilah mereka ataupun rapat-rapatlah kedudukan engkau ataupun kedua lutut engkau dengan lutut mereka fa inna Allah maka sesungguhnya Allah taala akan menghidupkan hati-hati dengan cahaya hikmah seperti mana Allah Subhanahu wa taala menghidupkan bumi yang mati dengan hujan yang turun daripada langit jadi hati kita ni akan hidup ketika mana kita duduk dengan para ulama dengan orang-orang yang sering kali mengingatkan kita tentang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan jangan rasa buang masa duduk dengan orang-orang yang uh, sering kali mengingatkan kita ni. Kan? Orang ni buang masa aku jumpa dia tak bolehlah ha, dia kata kan. Aku tak bolehlah ha, jumpa dia. Aku rasa satgi nak kena tazkirah kan. Ha, tak tak layak dengar boleh tiak dia. Kan? Dah tuan, tuan, duduklah, ambillah masa sikit. Ha, bukan kata tak boleh nak bergurau senda, boleh tuan, -tuan ya. Ha, kita bergurau senda ni boleh. Ha, nak bergelak tawa ni tak ada masalah kan tapi maksudnya ada ketikanya kita dengar nasihat-nasihat yang secara tak langsung mungkin disampaikan oleh sahabat kita. Kadang-kadang kita ni ada sahabat-sahabat yang suka merapu, suka gelak-gelak kan. Tapi ada kalanya ketika mana dia merapu dia gelak-gelak dengan kita tu dia buat lawak-lawak tu sebenarnya ada um, kata apa kata baik-baik nasihat yang keluar daripada mulut dia. Pum! kita tangkap. Dalam kita dok gelak dia punya lawak tu ada mungkin apa nama ni patah-patah pe, perkataan yang sedikit sebanyak memberikan sentuhan nasihat pada kita, pop kita tangkap. Kita ambil. Ha, kita ramai kawan-kawan macam tu tuan-tuan ya. Ha, dia suka gelak-gelak kan, buat lawak kan. Tapi dalam lawak-lawak dia tu ada dua tiga patah perkataan sebenarnya dia sentap kita. Dia nasihat kita secara tak langsung. Dia pun tak sedar benda tu menyentuh hati kita sebagai pendengar ni. Tapi kitalah kena ambil perhatian, oh ada buah nasihat tu kita ambil. Ha, jangan jangan kita tutup telinga kita. Ha, jangan kita jadi seperti mana orang yang telah dikunci hati mereka oleh Allah Taala. Tak mau ambil langsung nasihat orang. Ha, sombong diri. Ah ha, tuan-tuan yang dirahmati Allah, orang-orang yang masuk neraka ni sebab apa tuan-tuan? Orang-orang yang masuk neraka ni sebenarnya ah ha, selain daripada kekufuran mereka itulah sebab kufur kan? Sebab syirik, ha, sebab menyekutukan Allah. Tapi kerana apa mereka menyekutukan Allah? puncanya adalah takabur puncanya adalah sombong jadi kita tak boleh sombong kerana sombong itu hanya milik Allah hanya sifat Allah Subhanahu wa taala al kibru itu sifat Allah kan kita tak boleh ambil kalau kita ambil apa nama ni sifat sombong tu kita akan masuk neraka punya kerana orang yang sombong ni dia akan jadi kufur orang yang sombong ni dia tak, tak mau dengar nasihat orang yang sombong ni dia akan jadi bodoh dia tidak, dia tidak mahu ambil ilmu daripada orang lain. Orang yang sombong ni dia sentiasa apa apa memandang negatif pada orang lain. Ha, jadi kita nak jadi orang yang baik kena buang sifat sombong ni. Adalah mungkin rasa-rasa tinggi diri tu kan. Ha, tapi kena buang lah, kena buang benda tu. Ha, sebab orang yang ada ha, sifat tinggi diri tu ha, sesungguhnya iman dia tidak sempurna. Kan? Iman dia tidak tidak sempurna. Ah uh... Baik. Tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. itu sedikit sebanyak apa yang kita uh, kongsikan uh, tentang nasihat cebisan nasihat daripada Sheikh uh, Syekh Abdul Samad Al-Falimbani rahimahullahu taala. Ha, mohon maaf kerana sepatutnya kita berkongsi kitab Al-Kabair ya, kitab dosa sebesar besar Imam uh, Al-Zahabi rahimahullahu taala. Uh, kita dah uh, saya dah sebut pada tuan -tuan, pada uh, pertemuan bulan lepas. Sebenarnya kitab al-Kaba' itu aa, memang banyak versi ya dan versi yang benar-benar daripada Imam Az-Zahabi. ada sudah pun diterjemahkan dalam bahasa Melayu tuan-tuan boleh dapatkanlah aa, tapi kebetulan malam ni saya tak bawa aa, saya bawa kitab apa nama ni Hidayatul Salikin aa, jadi kita kongsikanlah cebisan daripada nasihat tentang kepentingan dan juga kelebihan orang yang menuntut ilmu nah karangan Syekh Abdul Samad Al-Falimbani rahimahullahu taala moga-moga dengan nasihat daripada beliau itu yang kita telah kita kongsikan tadi hadis-hadis Nabi ayat-ayat al-Quran dapatlah memberikan semangat motivasi untuk kita untuk terus menuntut ilmu belajar apa juga ilmu yang mana semua ilmu yang ada dekat muka bumi ni sebenarnya dapat menjuruskan kita mengenal Allah Subhanahu wa taala cuma kita nak linkkan ke tidak aja kita nak linkkan benda tu dengan kenal Allah ataupun tidak apa juga sebenarnya yang ada sekeliling kita ni kita boleh hubungkan dengan mengenal zat Allah taala tapi ada manusia yang nak ada manusia yang tak nak tapi kita kena usahalah macam mana setiap perkara yang berlaku sekeliling kita itu kita kena hubungkan dengan kebesaran Allah dengan ketundukan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala sama ada perkara itu baik baik pada pandangan kita ataupun buruk pada pandangan kita semua itu adalah milik milik Allah yang kita kena hubungkan semua itu dengan dengan Allah SWT. Kita suka ke, kita tak suka ke, kita bersedih hati ke, kita bergelak ketawa ke, semuanya sebenarnya itu ada hubungan kait dengan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Yang penting sekali apa tuan-tuan? Yang penting sekali ilmu. Ha, ilmu penting kan? Ya? Insya-Allah kita jumpa lagi di lain masa. Insya-Allah kalau bulan depan diberikan kesempatan sama ada secara maya ataupun secara apa nama ni secara bersemuka tengoklah nanti keadaan ini. insyaallah Allah di Selangor kita ni khususnya kan apa nama ni saya nak sebut tadi kita akan bersama kembali dengan kitab al-kabair dosa-dosa besar karangan Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala yang baik itu daripada Allah taala terkasa bahasa mohon maaf kita akhiri dengan bacaan doa a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا مما ينفعنا وزدنا علما ورزقنا فهما الحمد لله على كل حال ونعوذ بك من أهوال أهل النار وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين عزيز. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن شاء الله moga dapat bersemuka insya-Allah sama-sama tuan-tuan alhamdulillah okey kita jumpa lagi